Hai usahawan semua, hari ini saya nak tunjukkan kepada anda mesin GS Series 4-Wagger Filling and Packaging Machine. Okey, seperti yang anda lihat di dalam video ini, mesin ini sangat membantu usahawan untuk filling dan packing produk dengan mudah sahaja tau. Okey, jom saya terangkan sedikit tentang spek dan detail mesin ini. Mesin ini sangat sesuai untuk packing bahan-bahan kering seperti keropok, kerepek, maruku dan lain-lain lagi. Yang paling best sekali, mesin ini mampu packing sebanyak 20 sehingga 60 beg dalam masa 1 minit sahaja tau. Ukuran panjang packaging setiap produk ialah 40 sehingga 350 mm, manakala ukuran lebar packaging produk ialah 80 sehingga 200 mm. Ukuran maksimum untuk setiap packaging produk ialah 420 mm sahaja. Anggaran berat untuk setiap packaging dengan menggunakan mesin ini ialah 1 kg bersamaan dengan 1000 gram. Jadi, kepada usahawan yang berminat, jom hubungi kami dengan segera untuk dapatkan maklumat lanjut tentang mesin ini.